Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini dia Dialog TVS Pentas Diskusi Anda bersama saya Yusuf Shukri dan saya Aida Muliono yang pastinya akan membincangkan isu-isu semasa dan juga topik-topik menarik pada setiap episod bersama panel-panel jemputan dan untuk episod hari ini Yusuf. Untuk episod hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan topik pemerkasaan jentera utama perpaduan negara. Dan apabila kita bercakap berkenaan dengan jentera utama perpaduan negara ni Aida, semestinya ia berkait rapat dengan komuniti setempat aa, dan aa, di mana rukun tetangga ni sesebuah kawasan itu mereka perlu memainkan peranan aa, dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan aa, sesuatu kawasan tersebut terjaga dan aa, untuk ketuan Aida dan juga semua penonton yang sedang menonton dalam TVS sekarang konsep rukun tetangga ini telah berjaya direalisasikan oleh aa, Perdana Menteri kedua Allahyarham Tun Abdul Razak pada tahun 1975 aa, untuk memastikan keselamatan penduduk di kawasan-kawasan tertentu terjaga kerana kejadian yang berlaku pada masa itulah dan aa, sudah tentu aa, kerana peredaran masa konsep ini telah melalui proses evolusi dan aa, pelaksanaan kawasan rukun tetangga ataupun KRT aa, ini telah dipertingkatkan sesuai dengan sosioekonomi negara semasa Baik bagi membincangkan uh, topik tersebut yang saya kira sangat dekat di hati orang ramai. Uh, mak, suka sukacita saya hendak uh, memperkenalkan uh, tetamu jemputan kita pada hari ini. Kita jumpa eksklusif secara eksklusif. Person, betul. Yang berhormat uh, Datuk Sri Aaron Ago Dagang Menteri Perpaduan Negara. Apa khabar ya. Datuk? Bagus. Terima kasih ya. kerana sudi uh, meluangkan masa, sedikit masa uh. untuk Buat lah. hari ini. <laughs> Baik Datuk, kita terus saja kepada perincian perbincangan kita pada hari ini. Yang mana mungkin Datuk Sri boleh kongsikan sedikit mengenai latar belakang evolusi kawasan rukun tetangga atau KRT Datuk Sri. Ya, terima kasih Haida dan Encik Yusuf. Memang seperti yang telah terangkan Encik Yusuf. Jadi rukun tetangga ini adalah jentera utama kita di Kementerian Perempuan Negara. Di bawah jabatan uh, Perpaduan negara dan internasional eh, dan integrasi nasional dan seperti yang telah sebutkan tadi ianya ditubuhkan pada tahun 1975 di di bawah uh, Second Prime Minister Tun Tun Razak dan tujuan pada masa itu memang tidak lain disebabkan insiden 13 Mei uh, 1969 dan kerjaan uh, memikirkan untuk uh, kita tubuhkan uh, Kawasan-kawasan tertentu yang sensitif pada masa itu dari segi tujuan utama adalah dari segi keselamatan. Ya, then uh, the first RT rukun tetangga KRT kawasan rukun tetangga itu bahkan dia Kampung Pasili, Kapisile, Kuala Lumpur. Ya, mungkin masa itu uh, kawasan sana mungkin dah panas sekiranya. Lah. <tuh> Dan semenjak 1975 banyaklah evolusi uh, rukun tetangga dia, kuasa rukun tetangga dia. Dan uh, satu pada evolusi adalah pada tahun 18, 1983, uh, tugas ya, uh, dibesarkan lagi untuk uh, mengadakan kawasan rukun tetangga sebagai tapak integrasi di antara kaum-kaum ya, di sana. Dan uh, Memang kita sentiasa mendaftar rukun tetangga dan sampai sekarang kita sudah mempunyai 8,400 lebih. ya yes, Kuasa rukun tetangga di seluruh negara. <tuh> Jadi pada tahun 2000, konsep uh, di bawah rukun tetangga ini dikembangkan lagi untuk uh, jurus kepada pembangunan. Pembangunan dan pembelajaran sepanjang hayat di kuasa luku takat banyak alat terbiti segi uh, untuk uh, memberi khidmat kepada penduduk-penduduk sana dari segi mempelajari uh, apa nama itu untuk menjadi uh, untuk mendapat penyumbang uh, kepada sosok ekonomi mereka seperti jahitan, bed-bed, menjadi tukangan dan, dan sebagainya. Dalam, di, di, di peringkat kecil-kecilan dan pada 2021 kita melihat kuasa um, dukung tangga ini lebih hebat uh, dan kita uh, menjuruskan kepada gerak kerja empat bidang gerak kerja satu adalah sejahtera kedua selamat tiga sihat keempat bersih dan indah ya dan itulah eh uh, permulaan uh, evolusi permulaan itu dan apabila saya masuk ke kebencaan perkeluan dalam 2020 tiga. Uh, saya melihat uh, lepas ke melawat ke banyak kerajaan di seluruh negara. Saya melihat uh, ianya satu jentera yang amat penting. Bukan saja daripada, menjadi tapak untuk uh, dan integrasi. Tetapi mereka memang binat mencubukkan diri dalam kegiatan ekonomi kecil-kecilan. Kotes industri, pelancongan, food industry, handicraft, macam-macam, dan apabila saya melihat uh, mereka ini dapat berkecimpung dalam uh, bisnes yang kecil-kecil ini, dan saya pun telah uh, membuat satu proposal kepada pegawai-pegawai KSU untuk kita memperkasakan lagi kerat ini lebih kepada apa, gerak kerja yang lebih banyak lagi, dan dengan itu kita pun kebetulan pada apabila uh, kerajaan mengadakan uh, kajian kajian uh, separuh penggal kedua kenyakan Malaysia ke-12 disebut uh, pada kajian itu bahawa uh, kuasa hukum terangga ini boleh diperkasakan sebagai penggerak <tuh> dan perantara penting dalam pengenjuran program komuniti kesukarelawan Penerajaan pada peringkat ekonomi. Dari situ, kita merasakan kita dalam tugas uh, yang telah disebutkan adalah dari segi ekonomi. Dan uh, of course, uh, pada 2023, selalu disebutkan uh, kadar inflasi tinggi, utang kita tinggi, poverty masih tinggi, yeah, especially di kawasan uh, luar bandar. Dan saya memikirkan dengan beberapa pegawai apa salahnya kalau kita memperkasakan kualiti sebab mereka sudah ada. Mereka adalah jentera perpeduan dan integrasi. Kita cuba memberi apa nama itu, kerja yang, yang mereka, mereka dapat buat dari segi ekonomi untuk menaik taraf household income mereka. Dan dengan itu kita mengadakan satu uh, jub, uh, pertemuan dengan Uh, Datuk Johan uh, yang uh, di State State Finance Federal Finance Secretary masa kita memohon bajet untuk 2024 besarlah memohon kita sebab kita ada target untuk at least masa itu one district uh, one gergi progresif so nama dia ditukar kepada progresif dan kita telah beri 20 juta untuk memulakan Kegiatan kita, ya. dari segi uh, ekonomi, mungkin kita akan pergi lebih perinci di peringkat uh, KRT progresif. Ya. ada sangat menarik sebab ya. KRT pun sudah melalui evolusinya sendiri. Seperti uh, pada tahun pada zaman yang uh, di mana kita semua masih struggle dengan COVID-19. Pada ketika itu juga saya dapat melihat dengan sendiri bagaimana hebatnya kejiranan ini menolong sama sendiri kerana semua terperangkap di dalam rumah pada ketika itu dan ini itulah masa di mana saya boleh merasakan semangat rukun tetangga itu begitu kuat antara komuniti setempat kita terutama sekali di Malaysia dan saya sangat memuji perangai Orang Malaysia yang bersatu padu ini dalam menjaga. Masa itu kan hashtag kita jaga kita kan? Uh, baik, uh, sebelum kita beralih ke soalan yang seterusnya. Uh, uh, izinkan saya, Dato' dan uh, Dato' Sri. Uh, <coughs> bagaimanakah sekarang EVO, uh, KRT itu dilaksanakan? Adakah ia mempunyai, adakah ia dipertingkatkan dari segi kesatuan ya. itu sendiri. Ya, terima kasih. Seperti yang saya telah jelaskan dari awal tadi. Dan uh, kalau kita mengimbas uh, kembali kepada peranan kuasa Ruku Tenaga ini sebagai uh, jentera utama Kementerian Perpaduan. Saya amat bangga sebab uh, banyak kementerian ya, kita di, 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 di Malaysia ini. Saya melihat uh, Kementerian Perpaduan ini mempunyai, sudah mempunyai uh, jentera di hadapan sana. Rp8,000 lebih tertubuhkan. Dan kalau kita melihat uh, kegiatan yang kita adakan, setiap tahun kita akan bagi 6000 setiap GRT. Ini adalah untuk mereka menjalankan kegiatan-kegiatan uh, di peringkat GRT. Kegiatan seperti uh, program jiranku, keluarga ku, SRS, uh, rondaan keselamatan oleh skim rondaan, skim rondaan uh, sukar of course berikan uh, kita selalu mengadakan sambutan uh, perayaan unity kita menggunakan KRT apabila kita mengadakan program dengan KRT kita membantu untuk mengadakan sambutan-sambutan perayaan unity uh, seperti musim hari raya Chinese New Year dan sebagainya of course kita ada gerak ramah. ini adalah uh, untuk uh, mengadakan program dari segi kesihatan dari, dari segi seperti saya katakan tadi merayakan pelbagai perayaan. Kita mempunyai Bakul Rahmah ya di bawah uh, program Rukun Tetangga Care RT Care. Dan di sini saya uh, bangga kerana kita melihat kita ada warahmatullahi strategic uh, partners. Dan mereka membantu apabila kita mohon untuk mengadakan bantuan rezeki Bakul Rahmah a uh, bentuk mudah makanan Lebih-lebih uh, lagi masa Covid uh, dan uh, musim perayaan dan semalam pun kita telah mengadakan satu program uh, unity di uh, dengan Maidin dan mereka pun telah pun menyampaikan dalam 500 pagu raka untuk uh, keluarga uh, B40 dan banyak lagi uh, mereka ini mereka melibatkan diri dari segi kegiatan dalam masa banjir masa banjir dan lepas banjir. Ada juga tugas peringkat Pencah, ini. Apa-apa bencana ya. KRT ini memang di peringkat beradang. jabatan Jepun, Jabatan Pemperluan Integrasi Nasional ini. Banyak juga aktiviti-aktiviti yang besar yang, yang berkaitan dengan KRT ini kita selalu mengadakan, setiap tahun kita mengadakan anugerah perdana na'at, rukun itu yang kita ingin tahu ya. dengan lebih lanjut Dato' Sri, Sekali lagi kita nak berehat sebentar <laughs> kita akan kembali selepas ini dalam Dialog TVS, jangan ke mana-mana Kembali kembali dalam Dialog TVS hari ini kita membincangkan pemerkasaan jentera utama perpaduan negara bersama dengan Menteri Perpaduan Negara iaitu Datuk Seri Aaron Agoh Dagang. Tadi Datuk Seri ada bercakap berkenaan dengan kegiatan ataupun aktiviti KRT itu sendiri yang di mana ia telah melalui proses evolusi dan sekarang KRT itu bertanggungjawab dalam banyak aktiviti, merangkumi semua aspek daripada kesihatan, keselamatan dan sebagainya. Jadi itu kita tuh boleh mengkaitkan. Ya, ya. saya, saya ingin jumpa kembali pernah dengan uh, Jentra, uh, kita di Kementerian Papua melalui kita ada jabatan seperti katakan tadi. Dan setiap tahun kita kita akan adakan convention, convention rukun tetangga. Kita mengadakan carnival ekonomi rukun tetangga kita merakat anugerah perdana dan ini adalah uh, kegiatan yang amat besar di peringkat jabatan di di peringkat KRT uh, lagi kita sudah uh, banyak, mengadakan banyak uh, kegiatan ekonomi komuniti rukun tetangga satu yang amat berjaya sekarang adalah apabila kita <coughs> buat uh, mengadakan program uh, penjualan minyak masak terpakai uh, kita beli balik minyak masak itu. dah sepakai kita bekerjasama dengan Biolestari dari daripada Petronas dan setakat ini kita sudah ada 94 galeri yang aktif dalam dalam kegiatan ini. Ini adalah amat menguntungkan sebab apabila kita membeli kembali uh, minyak masak yang sudah terpakai ini mereka beli dalam rm ringgit tapi kita ambil balik rm ringgit 50 satu liter. So semua semua amat amat uh, dengan kegiatan ini dan kita akan tambahkan lagi kegiatan-kegiatan ini bersama dengan Petronas. Dan satu lagi adalah kita selalu mengadakan persidangan komuniti pertanian bersama dengan UPF, Universiti Pertanian Malaysia. Kita adakan juga pemekasan projek ekonomi digital dengan MEDEC, Nation Digital Economy Corporation. Kita juga mengadakan projek ekonomi RT dengan UKM, Koperasi dan satu yang amat popular adalah komuniti madani. Sekarang komuniti kita tukar pula, komuniti madani. Almost kesemua semua, mungkin dalam 70-80% uh, KLT ini dia memang uh, mencubakan di dalam komuniti ini. Dan kita amat menggalakkan. Walaupun dia kecil-kecilan tapi ia akan membawa kepada uh, kegiatan Guturyo di antara, di antara penghuni-penghuni KLT ini. Dan dari segi itu tidak dan tinggal langsung kami uh, akan mendapat merapatkan uh, silaturahim di antara penduduk-penduduk di -penduduk sana. Ini membawa kepada kejaranan perpaduan dan sebagainya. Dan uh, satu yang amat popular di kementerian kita adalah kita mengadakan program tuition. Tuition kami dinamakan tuition untuk uh, pelajar uh, Form 5 sebelum mereka pergi ke uh, ya, pusat SPM. Dan uh, tahun lepas kita melalui Jepunian dengan KT, kita mempunyai 1 bilion budget untuk cover uh, 1,800 pelajar bagi tuition. Dan di peringkat uh, agensi kita, kita ada yayasan sukarelawan siswa. Ya. Mereka pun mengadakan tuition, program tuition kami dengan bantuan uh, uh, bantuan peruntukan daripada tabung haji RM500,000 uh, untuk bersama-sama mengadakan program tuition kami. Dan this, this are very popular event dan mereka ingin jadi diteruskan dalam kedaulatan negara dan sebab itu kita pun sekarang telah kebukasakan lebih ramai lagi uh, ahli uh, YSS Yayasan Sukalan Siswa. Banyak kolaborasi sebenarnya dan eh, antara kawasan hukum tetangga ini bersama dengan agensi-agensi ataupun badan-badan korporat yang saya tidak sangka akan terjadi dan pendidikan juga diperkasakan sebenarnya Yusuf melalui program tuition dan sebagainya dan okey mungkin um, Datuk Sri uh, dalam ucapan amanat tahun 2024 Datuk Sri juga ada menyentuh mengenai komitmen dan juga lapan bidang tumpuan Kementerian Perpaduan Negara untuk menjadikan KRT sebagai penggerak community progresif mungkin Datuk Sri boleh ulas ya. secara terperinci. Terima kasih uh, kerana menyentuh uh, KRT progresif ini adalah satu usaha seperti yang saya sebutkan di awal tadi untuk mengkuasakan mereka untuk melihatkan lagi dari segi sosial ekonomi dan yang enam bidang tumpuan utama kita untuk KRT kuasa rukun tetangga ini untuk inilah seperti yang saya katakan untuk kehendak akanlah kerajaan madani untuk lebih mengkuasakan lagi kuasa rukun tetangga dan dalam lapan bidang ini kita kita sudah pun merangka satu kerangka maka sebablah di mana kita akan senaraikan semua tugas-tugas ataupun bidang-bidang tumpuan kita. Dan satu daripada di bidang tumpuan sekarang ini adalah ekonomi dan cara hidup, keselamatan dan ketahanan, ya, kepimpinan, kesejahteraan komuniti, pembelajaran sepanjang hayat, alam sekitar, urusan dan budaya dan daya cipta, ya. Inilah tumpuan lapan tumpuan utama kita dia amat komprehensif dan dengan itu kita mempunyai strategi macam mana kita dapat mencapai uh, untuk uh, memenuhi kehendak kita ini dan sembilan strategi kita ada. ada adalah memantapkan daya kepimpinan of course uh, meningkatkan kesejahteraan komuniti, meningkatkan penggunaan teknologi moden, ini adalah something new, membangunkan modal insan, melestarikan alam sekitar, memudayakan kreativiti dan inovasi, Mestarikan warisan dan budaya, menjalin, menjalinkan kolaborasi strategik dan menjalinkan keharmonian antara pengandut agama. So, everything you nak pasal komuniti ini termasuk dalam kegiatan ini. Dan kita amat berharaplah uh, kita dapat uh, menjayakan program-program ini dalam tahun-tahun akan datang. Kita pun sudah mengadakan strategic planning, uh, workshop, macam mana kita akan sampaikan kepada itu dan kita sudah ada mempunyai big volume of uh, event ataupun plan tindakan kita menjurus kepada memperkasakan kreatif progresif ini. Banyak program kita akan adakan ya yeah. dan sara hidup menyara hidup antara satu sama lain ini, ini adalah salah satu tunjang utama yeah. uh, yang seperti-seperti dikatakan oleh Datuk Seri ini sangat menarik bagi saya sebab sebelum ini ialah kita tahu kita hanya menyara diri dan keluarga tapi Evolusi KRT ini telah um, me, membesarkan lagi uh, apa kata orang uh, urus setia ataupun urus kerja KRT sesuatu kawasan tersebut. Baik, Dato' Sri, uh, saya ingin bertanyakan berkenaan, boleh kongsikan sedikit berkenaan dengan kejayaan skim Rondaan Sukarela ataupun SRS seperti yang telah dikatakan tadi uh, di peringkat komuniti kerana uh, adakah SRS ini berjaya Uh, mengurangkan kadar jenayah di peringkat komuniti setempat. Um bukan dikatakan boleh mengurangkan tetapi kita ada sistem di mana dengan dengan adanya skim urusan sukarelawan ini di peringkat RT kita membawa kesedaran kepada penduduk uh, bahawa dengan keadaan mereka yang berada di sana akan membawa uh, lebih lagi keselamatan. Di antara jiran-jiran uh, dan uh, di, di skim rondaan Sukarawan ini kita juga bukan uh, kita solo kita selalu ada melibatkan polis dan uh, anti dada dan sebagainya dan sebab uh, apabila kita mengadakan rondaan ini kita tidak ada kuasa untuk charge cuma kita boleh tangkap dan kita serahkan kepada agensi yang dapat uh, yang ada peratur undang-undang untuk charge, tahan dan sebagainya dan Polis adalah uh, rakan utama kita dan uh, <coughs> selain dari itu di peringkat KRT kita mempunyai di peringkat uh, Jepun jabatan perbualan dan dan kemudian kita mempunyai satu uh, pasukan mediators, ya, mediators, mediators kita sekarang amat popular dan sebab tu kita sudah mempunyai 546 mediators registered yang bertauliah ya. ya di seluruh Malaysia dan mereka ini uh, sebelum kes itu pergi ke peringkat polis dan peringkat uh, uh, perumah itu uh, mahkamah kita setelkan dulu secara uh, litigasi Selamat. keamanan ya, kalau ada kumpulan-kumpulan yang bergaduh ya, baru ini kita kita settle satu kes di, di sekolah di Johor Jepang Jaya kita berjaya kan Sebenarnya kes diantara, di antara di di antara atau ataupun kes kejarani adalah salah faham. Banyak salah faham, sensitivity. So kalau perkara itu dibawa ke peringkat yang lebih tinggi, mungkin akan sukar sikit. So bagi kita akan mediat ya untuk dua-dua pihak. Dua-dua pihak ini uh, faham-memahami dan jangan di uh, dipanjangkan lagi isu-isu yang remeh-temeh ini. So kita punya ke uh, apa nama tu mediators sekarang ni amat popular. Dia digunakan bukan saja di, di, kementerian, di kementerian, uh, apa nama tu kementerian um, tempatan gunakan kita. Ya. Yeah. Yeah. Ada pergaduhan di uh, kementerian apa nama tu kerja um, kerjaan tempatan. Ya. Yeah. Yeah. Dia guna gunakan mediators kita. Sebab kalau dia bawa ke peringkat yang tinggi dia akan lebih sulit. Yeah. Hmm menggunakan lawyer sama menyamar. Ah, sebab itu uh, awas become very popular sekarang. di Sarawak ini mediators berapa? Di Sarawak uh, saya ingat kita belum betul ada mediators yang betul ya. Oh. Kita tak ada masalah sarawak dia. Ya. Tapi mungkin <laughs> in the future akan stabilis. Mungkin sudah kita akan tambahkan lagi ya. Mungkin, Tapi kita akan gunakanlah yang kita sudah ada ini di di, di pejabat di, di Kementerian kita pun ramai mediators. Oh. Very strong mediator. Dia wait train, Bukan dia train all over Dia plan pergi India, pergi Australia. Dia mendapat, ini bukan sebarang dia ni. ya. betul -betul dia well qualified. Mendapat latihan ya, overseas. antarabangsa. Dulu, dulu mediators dia train overseas. Oh. Tapi Datuk Sri, saya ada tertanya-tanya sedikit berkenaan dengan SRS ini kan. Ianya sudah, adakah mereka ini sendiri komuniti itu sendiri perlu me me melakukan latihan sebelum boleh melakukan rondaan. Oh, memang memang. Sebenarnya ini, ini bukan disno no no play play punya ini Because you sebagai mediator, uh, you must have the capacity this this quality part. Sebab tu training very important. Yeah. Dan uh, kalau kita kalau kita lihat sekarang ini pun kerjaan di bawah uh, kementerian di bawah uh, menteri punangan. Telah pun propose supaya kita mengadakan satu pusat mediasi dan iakan ia uh, our mediators akan termasuk di, di bawah itulah. Jadi latihan ini sebenarnya bersama dengan agensi-agensi keselamatan yang lain ataupun daripada PDRM sendiri ataupun? Ya, ya. Ya, Sebab sekarang ini di, di kerjaan kita uh, di kementerian puak itu, dia telah pun mengadakan satu uh, paper untuk mengadakan pusat uh, mediasi oh. medani, ya. ya ada eh, banyaklah dari segi sekolah, dari segi pelbagai kemencian dimasukkan sebab banyak masalah yang akan akan ada dan uh, kita telah lihat sebagai satu agensi yang mempunyai media immediatus. Baik, kita akan membincangkan lebih lanjut kenaan topik hari ini semakin menarik saya kira perbincangan kita hari ini. Jadi jangan ke mana-mana kembali lagi selepas ini dalam dialog TVS. bertemu kembali dalam dialog TVS Pentas Diskusi Anda. Terima kasih kerana masih setia bersama kami dan kita masih lagi bersama Menteri Perpaduan Negara Datuk Seri Aaron Agung untuk membincangkan mengenai kawasan rukun tetangga. Betul, KRT. kawasan rukun tetangga KRT dan komponen-komponen di bawahnya antaranya skim rondaan sukarela atau SRS yang mana menjadi kita boleh kata sebagai Tunjang. pencegah jenayah ataupun ah. penjaga keselamatan sebenarnya di kawasan KRT dan sebentar tadi Datuk Sri ada mengatakan mengenai am um, uh, seringkis banyak tentang uh, kadar jenayah yang ataupun kejadian jenayah yang berjaya dikawal oleh uh, SRS ini Datuk Sri dan mungkin Datuk Sri boleh uh, ceritakan juga um, adakah sebenarnya SRS ini um, berjaya mengurangkan kadar jenayah itu di peringkat komuniti atau mungkin Datuk Sri boleh juga kongsikan sekiranya ada maklumat ya, mengenai betul terima kasih sekali lagi memang um, keselamatan ini adalah satu tugas utama di uh, kuasa Kota tangga. dan uh, sebab itu kita mengadakan skim roraan sukarelawan yang jadi masalah uh, adalah mereka ini kalau dulu memang sukarela, sukarela rela, oh. Tidak ada imbuhan, nothing. So, uh, mungkin sebelum saya pergi kepada insiden-insiden jenayah, uh, ingin saya jelaskan uh, bahawa pada baru-baru ini, uh, Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional telah mengadakan pelbagai inisiatif baru. Dan satu daripadanya adalah untuk uh, rejuvenate ataupun membuat pembaruan kepada skim sukar sukarelawan ini uh, untuk mereka mempunyai uh, apa nama itu sistem yang yang kami katakan my SRS uh, menggunakan digital elektronik dan sebagainya sebab kalau dulu kita masih primitif lah dan apabila kita menggunakan sistem my SRS ini uh, mereka boleh berhubung bukan saja antara mereka juga antara dengan kita di pejabat daerah dan di dan langsung. di social ya. Dan semua kes itu bukan pergi ke kita, juga pergi ke polis dan sebagainya. So kedua adalah untuk uh, menggunakan gunakan uh, media sosial di di kalangan orang muda. Memang orang muda lah pandai guna media sosial dan kita akan memperkasakan mereka untuk bersama-sama kita dalam semua kegiatan uh, rondaan ini. Dan uh, of course uh, kita perlu peralatan baru. Ya sebab uh, dari segi safety dari segi alat yang dapat memasuki mereka. Semua sama, vest. Ya, ya, vest mesti ada. Apa juga antara... Lebih kurang macam polis lah ni. Lebih kurang kan? Ya, tapi cuma dia, dia ada, anulah, yang benar-benar apa namanya -benar tu. Uh, dia menggunakan pattern. Ha, ah, ya. mereka gunakan, di, diberi... Ya, inilah peralatan yang kita ini. ingin tingkatkan lagi. Ah. Ya, tempat uh, pejabat mereka, masa berehat, pondok. Rehat, pondok. Ah. Kita banyak uh, dapat... Uh, demo uh, itu yang steel steel apa tu macam kontena, uh, ya yeah. banyak menggunakan kontena kita tak te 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 tempat di kawasan kreatif of course kita ada pusat kreatif kita bina rumah-rumah yang lebih uh, macam kompleks di mana SRS di sana uh, Tabika di sana dan ah, uh, macam pejabat, one stop pejabat, center ya. jadi that's satu that's center di, di uh, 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 satu pusat urus tangga itu dan itulah kita ingin uh, permohon itu diperkasakan lagi. Dalam kos kita pun uh, ingin uh, membesarkan untuk kempen kepada penghuni-penghuni Serendur penduduk untuk dapat least kalau kita dapat satu keluarga seorang uh, uh, sukarelawan yang boleh masuk dalam skim ruraan sukarelawan ini. Dan uh, untuk kes-kes seperti -kes, uh, saya katakan tadi, kes-kes yang berat-berat ini kita beri kepada polis lah. Masa quran ini memang kes pencurian, pencurian pecah rumah, dadah, uh, aktiviti lain lah yang, yang mereka melihat uh, akan menjurus kepada pergaduhan. Yang, yang banyak dijumpa adalah family, uh, family dispute. <laughs> so <laughs> banyak dan ini kita dapat redakan redakan sebelum sebelum dia sebelum dia member saya pergi telefon polis eh, kita datang kita dulu. datang dulu. Kan? So kita solve immediately. Ah, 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 darah is bigger issue. Yes. One um, of the bigger issues. Yeah, darah is bigger issue but uh, bila kita dengan AADK ni anti dadah kita kerjasama dengan dia orang ni dan uh, tadi uh, um, oh telah sebutkan tadi saya katakan di Sarawak. Di Sarawak kita sudah banyak uh, apa nama itu? Uh, mediators, sebab kreatif ini dia bekerjasama dengan mediators. Di Sarawak kita sudah 59 mediators dengan dari jumlah 564. Dan sebenarnya oh di Selangor paling ramailah 94. 94. Ya. ni Betul ya. Dia, ya. dia. Dia ya. Trend. dia trend. Kita boleh sebarang ni. Ya. Jadi kan Datuk ada sebelum saya pergi ke soalan tersebut, saya tertanya-tanya berkenaan dengan penglibatan golongan muda terutamanya dalam Uh, SRS ini. Bagaimana Datuk Sri? Adakah mereka secara aktif ataupun masih perlu di suruh ke macam mana ke si, si apa sikap gotong royong ini sesama mereka memang, di kalangan sekarang ni memang pula. kurang sedikit uh, sebab mereka uh, ada kegiatan lain. Jadi mungkin belum dapat uh, memberi hikmat rezeki sukar lawan. Tapi kalau kita melihat di setiap uh, kuasa rukun tangga ini memang ramai pensioners from the military, cikgu, semualah macam-macam business dan mereka ini adalah sangat aktif. Dan sebab itu kita amat bangga dengan every community dia memang yang very aktif itu adalah business Ada yang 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 in service tu macam businessman, dia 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 pensara. Dia mereka pun uh, apa tu memberi banyak sumbangan kepada untuk uh, aktif dalam dalam uh, Uh, SRS deh. Hmm. Jadi bagaimana kita hendak pupukkan semangat ini dalam kalangan Masih so, waktu dulu tadi kita uh, membuat uh, pembaruan SRS ini. Kita mungkin kita akan memberi imbuhan kepada mereka dalam tahun-tahun kata kita akan buat proposal lah kepada kerajaan. Dan uh, dengan itu mungkin mereka lebih uh, akan lebih aktif lah. Buat sekarang memang sukar lawan, sukarilah. Mm -mm. yeah. Ya. Mereka ini <laughs> tidak dipilih kan? Adakah, ataupun ada proses pemilihan. Oh, ada. ada. Ada, oh, ada. juga. Kalau, kalau, kalau orang tua yang tak tak dapat sebab mereka ni selalu uh, saya sudah join uh, rodaan ini midnight kita jalan lepas pukul 12 kita pergi jalan dengan torchlight semua jalan kaki <guluh> pergi mau nak belajar di di kawasan hujan pun lawan juga. Datuk Sri um, saya lihat masih ada terdapat kawasan yang sebenarnya belum ada KRT dan apatah lagi SRS macam ni. Dan kawasan-kawasan ini sering menjadi tumpuan penjenayah sebab mereka tak ada penjaga keselamatan. Jadi mungkin Datuk Sri boleh galakkan. Emm jalah itu sebab apa kita rejuvenate reju reju SRS ini kawasan yang belum ada SRS ni kita akan tubuhkan. Ya sekarang kita sudah mempunyai ah uh, banyaklah kawasan untuk uh, SRS seperti yang saya kata, saya tak ingat lah jumlah dia. Tetapi ya, bukan semua daripada 8,000 lebih. Uh, saya tak ingat angka KRT uh, yang sudah mempunyai SRS ini. Tapi sudah banyak. Ya. Dato Sri, berbanding hari-hari biasa, adakah waktu uh, musim cuti sekolah ataupun um, uh, musim cuti orang akan balik kampung, rumah kosong, ah, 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 kampung ah. tak, tak ada orang. Mungkin masa tu Um, kalau mengikut data atau statistik ya. yang datuk Sri ada kadar jenayah tu lebih tinggi. Ya. Adakah ia meningkat ataupun mendatar hmm. kalau di kalau saya saya melihat uh, statistik uh, yang yang paling paling banyak uh, isu keluar adalah musim uh, pilihan raya. Hmm. pilihan oh. raya bukan cuti bukan musim perayaan tapi musim pilihan raya. Paling banyak. Oh. <laughs> Okey. 7018 memang banyaklah. Kalau boleh kongsikan kenapa faktor-faktor ya. atau Ada punca tak? Memanglah politik. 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 Uh, ah, ah, ah. Pergaduhan. Dan ini, dan ini berlaku? Macam parakan. Ah. Dia tikam mereka batu. <laughs> <semua>. <laughs> ya, ya, ya. Ini dan berlaku pada siang hari ataupun pada malam hari? Anytime lah. Any time lah. Any ya, time lah. lah. Mesti campaign lah. You kalau one team dengan one team tu, apabila dia berdekatan. Saya sudah experience dulu masa, I don't know what year kita di di pendang antara one line uh, BN one line pas jadi kamu tu terpaksa buat apa nama tu pagar dawai itu oh, untuk memisahkan oh pagar dawai. Ah, apa nama tu yang yang ya? yang, tajam tu kan <laughs> ya Allah Dia terpaksa oh. masih juga tikam tin ke oh. batu oh. I think crazy dulu lah so I hope not now this kind of thing so, <laughs> Dan lepas lagu itu dah musim apa uh, namanya nomination, nomination day. Lepas itu masa kempen. Uh, memang banyak kes uh, bising ke, uh, ada uh, the neighbours dia gaduh uh, because of politik. Jadi, Jadi setiap lima tahun, setiap <laughs> tapi tak AKRT juga akan ada deh. Kita pun sibuk. banyak banyak kes, <laughs> banyak kes ada deh. Kita banyak kes pecah rumah banyak pecah rumah. Jenayah apa paling tinggi dah? Uh, pergaduhan dalam keluarga, antara keluarga. Ya, even salah parking pun gaduh. Oh. You park block my car gaduh juga. Jiran-jiran <laughs> ini. Hmm. <laughs> itu yang ada ya. Sekecil-kecil benda itu. <laughs> Benda-benda yang kecil-kecil hmm. Oh. dari MTB ini. kalau kalau tidak ada uh, uh skim rondaan ini mungkin akan lebih Uh, besar, sebab jadi polis pergaduhan ya yeah, yeah. sehingga perlu yeah. campur tangan pihak-pihak berkuasa yang lebih besar hmm, Yusuf peranan KRT itu sangat penting dan hmm, uh, memastikan perkara-perkara kecil sebegini tidak dibesarkan tidak dilanjutkan hmm. kepada fasa-fasa yang seterusnya kita mahu uh, prevent it from happening betul anak dia berlaku dengan lebih teruk kerana ini bukan sahaja melibatkan Individu itu sendiri, tetapi ramai lagi orang yang boleh terkesan akibat perkara kecil Kata orang, kerana setitik nila rosak susunya Selesai. Ah, Selesai. Ah, <laughs> pula. Ah. Okay, Datuk Sri, kita akan berbincang dengan lebih lanjut Perkenaan dengan, ada saya rasa tunjang-tunjang lain Kita juga akan RT sentuh tentang status indeks Perpaduan ah. uh, nasional terkini selepas ini Yusuf Jangan ke mana-mana, hanya di Dialog TVS Terima kasih kerana masih setia menonton Dialog TVS Pentas Diskusi anda. Kalau uh, sebelum kita berehat seketika tadi, uh, Datuk Sri ada um, berbincang ataupun um, mengulas lebih lanjut mengenai peranan KRT mengenai peranan uh, SRS ah, uh, sangat dan sangat penting untuk yeah. menjaga keselamatan dan kesejahteraan komuniti setempat okay. Jadi uh, kita dah bincang uh, berkenaan dengan uh, apa fungsi KRT itu sendiri SRS hmm. itu sendiri. Jadi sekarang ni nak tahu Datuk Seri SRS ni adakah dia mempunyai kriteria-kriteria sebelum mereka dipilih? Adakah perempuan atau wanita boleh menjadi anggota SRS bagaimana? Kita bukan mempunyai uh, kriteria yang rigid. Tapi memang <coughs> satu dari kriteria adalah mereka akan memang sihatlah. Itu yang saya katakan dari awal tadi. Kalau yang sudah tua sangat itu tidak aktif lagi memang takkan masuk. Sebab kita ada uh, mengadakan uh, permohonan. Uh, mereka dipohon, mereka memohon untuk menjadi uh, ahli SRS. Uh, kepada ahli jutaan kuasa komiti KRT. Kita ada AJK KRT. Uh, dia ada chairman, dia ada macam-macam pendahari -macam semua. Di dalam KRT ini memang sudah ada kumpulan uh, ahli jutaan kuasa. Uh, dan uh, of course satu daripada kateria adalah sehat. Kedua adalah uh, of course dia, uh, more than 18 years old. Uh, ya, okay. mungkin muda daripada itu tak tak boleh masuklah. Of course, itu dia, dia, memang orang Malaysia, memang di tempat itu, ah. di tempat KLT itu. Perlu. Ya, perlu. menjadi sana, penduduk pusat di tempat Pusat di sana. Ah. ada pusat KLT di sana. So, individu ya. tersebut tidak boleh tinggal di tempat lain dan menjadi SRS di tempat lain? Tidak boleh dan, begitu. Uh, saya fahamkan juga kalau orang yang bukan Mesian itu duduk di, di sana pun dengan uh, boleh juga menjadi ahli uh, SRS ini tapi dengan... Um, eh itu eh uh, dokumen yang lengkaplah untuk sama-sama uh, terlibat dalam program sukarelawan ni hmm. ya lebih kurang itulah datuk sri uh, sesetengah komuniti ni uh, bila anggota SRS ni nak, dia tidak mengambil tahu dia mengambil berat sebenarnya tentang apa yang berlaku tetapi um, pada pandangan mereka dia ini secara dia macam jaga tepi kain orang. Ah, Jadi macam mana persepsi. kita Ya, yeah, kita nak mengubah uh, uh, persepsi itu. Bukan, bukan. Sebab itu itulah, itulah tugas mereka. Buat kita tubuhkan mereka ini dalam uh, segi uh, skim uh, ahli mereka, memang ada dan tak boleh dikatakan untuk uh, sibuk untuk jaga kain orang tak ada boleh sebab, sebab itu mereka ni dia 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 perkumpulan dalam 10 20 orang ramai dia pergi. dalam kalau satu malam mungkin dalam dua tiga tim dia ada kumpulan dia ada ketua dia. So ini adalah uh, <laughs> kalau dikatakan untuk menjaga kain orang, I think uh, correct lah. Kita menjaga kalau dia, kita kata quite specific kepada jenayah, pergaduhan, pencurian, pecah rumah, uh, isu dadah dan uh, apa nama itu salah faham lah. Dan sebab kalau kita tak masuk mungkin dia akan jadi lebih remeh. Ya. itulah tugas kita walaupun kecil-kecilan. Kalau sudah besar tu kita terpaksa bawa polis. Ya, sebab dalam ronaan yang besar-besar polis memang ada. Dia akan standby. Ya, kita ada program Okay. Hari ini kita buat ronaan di kawasan hukum tetangga. Di sini-sini. So polis akan standby. Bantuan mereka dengan AADK juga. Jadi uh, Datuk Suyu, adakah wanita boleh turut serta dalam SRS? So far sekarang ni saya tak nampak wanita yang masuk. Mungkin uh, apabila dengan dia orang tu mungkin mungkin ada. Tapi I have to see the the, the, the names lah. Tapi, tapi yang terlibat dalam melihat uh, rodaan mereka semua lelaki lah. Ah, uh, belum nampak lagi lah. Eh, belum, penglibatan mungkin, wanita. Uh, Mungkin boleh satu hari nanti. Tapi SIS ni kan secara sukarelawan. Sukarelawan. Kan? Ya. Jadi, jadi kita akan uh, perkasakan untuk mendapat dukungan sedikitlah supaya janganlah terlalu sukarela. Ialah <laughs> keselamatan dia orang sendiri yeah. lagi Dato' Sri Mereka wanita adalah Golongan yang kita lindungi Betul ah. Betul. Tapi ada wanita yang keras juga Senangnya Yusof <laughs> Awak <laughs> Kita tak <dah> tahu Yusof <laughs> Baik Dato' Sri uh, Boleh kongsikan sedikit berkenaan dengan Status Indeks Perpaduan Nasional terkini Indeks, <coughs> uh, Indeks Perpaduan Nasional ini adalah Satu kerjaan uh, Yang darakan oleh uh, UKM di bawah uh, kumpulan kita. Dan uh, sekarang ini kita sudah adakan dua kajian. 7018, ya. satu, kita ada dua. Dua sudah. Dan uh, sebagai uh, sejarah saya sendiri, bila saya mula masuk kepada kemudian uh, perpuduan, saya pun tak tahu di mana peringkat uh, unity perpuduan negara kita. Dan the first week saya duduk di sana saya bertanya dengan KSU how do we how do we measure perpaduan where are we now lepas uh, 50 tahun 60 tahun kita mereka, ya masih sampai sekarang kita dulu kita jabatan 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 lepas itu kita dah kementerian. Ya, sudah ya. by itself so they said oh kita sudah ada kajian indeks perpaduan ya yeah. <coughs> and ada sampai yang buat ada saya come and brief me. First week, saya duduk di Kementerian Profesor Long uh, Samzul uh, daripada uh, UKM dengan pegawai-pegawai mereka uh, datang untuk brief saya berkenaan dengan IPNAS ini atau kita kata Indeks Perpuduhan Nasional ini. Cara mereka membuat uh, ini adalah sangat uh, komprehensif dan uh, dia menggunakan macam-macam formula lah. Uh, untuk akses uh, dari banyak segi segi ekonomi segi uh, apa nama itu services government services ekonomi uh, antara etnik group uh, kalau saya terangkan mungkin terlalu panjang lah. cuma ya, cuma um, yang amat penting adalah uh, mereka melihat uh, ini dari segi cohesion cohesion ataupun penyatu paduan di antara masyarakat kita berasaskan kepada macam-macam uh, uh, political stability, economic equality, national identity, shared identity. Uh, dan uh, dengan itu, mereka dapat mengadakan apa nama itu, of course dia buat sampling lah. Dan dengan formula, dengan regression dan sebagainya, telah pun dapat uh, index, ya, yeah, very complicated index. Pada tahun uh, 2018, I think the index was uh, uh 0.56, ya, yeah? and then uh, 2022 dia naik sedikit kepada 0.629. naik dalam 0.062 mata dan uh, kalau mengikut scale mereka ya adalah sederhana lah. Moderation masih dapat dikawal. Dia ada below, dia, ada, dia bukan below 0.5. Uh, jadi sekarang ini kita pun sudah sedang mengadakan terms of reference untuk mengadakan IPNAS ketiga 3.0. Dan IPNAS ketiga ini kita akan pecahkan kepada empat bahagian. Sabah, Sarawak, Semenanjung dan Nasional. Kalau dulu Nasional saja, satu saja selalu disebutkan mengapa di Sarawak, mengapa di Sabah uh, adalah sangat bagus. Ya. Di Semenanjung mungkin ada kucak kecil sedikit. Dan kita ingin mengadakan uh, uh ini untuk menunjukkan dari segi statistik, dari segi kajian kita yang benar-benar mengapa di Sarawak dan di Sabah kita perpaduan ada sudah naik sedikit dan di sana tak ada. Jadi di situ kita ingin tahu apa apa nama tu Uh, yang menyebabkan uh, di, Sarawak, di Sarawak dan Sabah itu Unity is better dan semaju. Dan kita akan buat kejadian ini dalam tujuh ratus, oh di Maksudnya adakah Sarawak dan Sabah mempunyai indeks masing-masing juga selain daripada indeks? Bulu, belum belum pernah. Belum kita kita, kita kita rangkupkan sekali cara dia mengumpul sampel sebab sampel dulu uh, sangat kecil untuk Sarawak dan Sabah. Sekarang ni kita membuat uh, a sampel yang lebih besar untuk merangkumi semua etnik group. Semua lapisan masyarakat, bandar luar bandar, etnik groups dan kita akan melibatkan of course UniMas dengan uh, universiti Sabah untuk sekali uh, sebab mereka lebih tahu dengan keadaan ah. local condition. Ya. Yeah. Bis, uh, kita banyak banyak uh, indeks. Indeks uh, ramah kita ada. Oh. Indeks happiness kita ada. Ah, uh, indeks perang kita ada. Global peace index kita ada. Ah, ah. Indeks rahmah kita ada. Happiness index. Uh, kalau happiness index, very interesting. Uh, Lombard is the happiest state in in, in, in Malaysia. European nine, almost one. I think that's how they measured. Yeah, uh, that, those, those happiest I mean, country in the world juga kan indeks yang itu very simple. Dia, dia gunakan um, dia scale, scale. Kalau kalau um, kalau rapma itu dia one one kalau one itu one it become a uh, Kalau below one itu dia, dia, dia kurang Above oh, one, one itu dia naik lah. lah. <laughs> <laughs> so tapi IPNAS ini, indeks populasi ini very complicated. I cannot explain myself. Because perpaduan ni bukan something yang tangible, bukan something kita boleh pegang ataupun teng tengok boleh lah bila orang bila kita intra inter ethnic group macam-macam ha. dari segi uh, services, government services, government program, people happy or not, people okay very so banyaklah. Banyak. So many factors taken into account. Yeah. Untuk mengira indeks perpaduan ni. Bukan senang sebenarnya. Uh, tak senang untuk menjaga perpaduan negara sebenarnya. Baik. Uh, sedikitlah soalan sebelum kita menutup tirai episod ini. Uh, berkenaan dengan uh, pasca banjir, Dato' Sri. Adakah uh, peran, apakah peranan yang dimainkan oleh uh, jentera perpaduan khususnya ya. pasca Satu banjir? Satu tugas uh, kita di Kementerian melalui uh, KRT. Jepdin, Jepatan dan KRT adalah dari segi bantuan bukan saja pasca banjir, masa banjir pun kita membantu, membantu dari segi memindahkan mangsa-mangsa banjir. Kita membuat kita ada pako, pako ramah kita eh bukan pako ramah, dapur, dapur ramah. Kita membantu dalam di, di di di, pusat penempatan apa tu? PP yang tu? Ah, pusat penempatan sementara. Sementara tu. Ah. Ha. kita bantu di segi uh, memasak, memberi makanan dan sebagainya. Yang post tu pasca banjir itu yang kita hebat adalah kita membantu untuk membersihkan rumah-rumah hmm. yang rumah -rumah rumah terus terkena banjir itu. banyak banyak sampah sampah kita membersihkan rumah kita sebab itu kita banyak kumpul sebab di kawasan kreatif ini eh, alih-alih kita dia sangat aktif. Hmm. Ya. Yeah. Kalau kawasan KRT itu sudah dilanda di banjir, you can imagine the amount of uh, washing kita perlukan dan sampah-sampah itu. ini, uh, kita bekerjasama dengan kerjaan tempatan, bomba, bom bau so sama. Ah itu dok dok ada big big business for us dan dan kita membelanjakan few hundred thousand every year. sebab banyak every year jadi. Nationwide few hundred thousand. So yeah. For uh, untuk services lah. Hmm. So. Itu dia peranan KRT itu sangat besar dalam <laughs> uh, community mungkin, tempat mungkin kita. ramai tak tak apa faham dengan, ah. Dengan KRT. Uh, kita di di Kementerian Pembangunan, anda amat bangga. Dengan apa yang telah dicapai oleh <laughs> KAD. Baik, tuan-tuan dan -tuan, perempuan, eh, sebelum itu terima kasih kepada datuk Sri Aaron yang eh, sudi menjadi tetamu kita pada hari ini. Dan uh, saya secara peribadinya ingin juga uh, berpesan kepada golongan muda terutamanya untuk serta dalam inisiatif-inisiatif uh, inis inisiatif SRS di kediaman ataupun kawasan anda sendiri. baik. Sekat itu sahaja uh, episod untuk kali ini TBS Dialog. Saya Yusuf Syukri. Dan saya Aida Mulyono. Jumpa di episod yang akan datang insyaAllah. Assalamualaikum.